Assalamualaikum. Nampak ceria je semua? Berjumpa kita sekali lagi dalam YouTube channel saya, Cooking with Lady Zai. Saya nak share satu resipi iaitu paling popular lah. Tart Nenas boleh dapat bila-bila masa. Dan mari kita perhatikan apakah bahan-bahan yang diperlukan. Tepung gandum, mentega atau margarin, gula icing, tepung susu, tepung jagung, garam, vanila, pewarna kuning, tepung lebih, telur dan telur untuk sapu. Tepung lebih ni biasanya saya ekstrakan sebab kadang-kadang kita bila uli kita lembik ke, jadi boleh kita tambahkan sedikit dalam adunan kita. Nanas, kita kisar dia. Kalau rasa pekat kita boleh tambahkan air sikit dan kita mula kisar. Okay, kita masukkan nanas. Ada orang suka tapis air dia, tapi saya suka masak dengan air sekali. Dan juga gula. Masak dia sampai kering, tapi untuk bagi wangi pada kata inti kita ni, kalau dulu-dulu lah memang dia akan gunakan kayu manis, cengkih kan, itu terpulang pada cita rasa masing-masing. Dan ada juga kita gunakan jus oren, banyak benda yang kita boleh masukkan supaya wangi atau bangkitkan inti nenas kita. Boleh kita masukkan kayu manis dan juga cengkih. Bagi mereka yang tak suka rasa kayu manis dan cengkih, boleh je kita ketepikan ya, tak perlu. Tapi kalau ikut kita zaman-zaman dulu, mak-mak kita memang inilah dia kata bahan yang dia tambah untuk menyedapkan lagi. Ini tambah sikit pewarna kuning kalau nak cantikkan lagi lah, kalau tidak pucat kan warna dia. Jadi bila tambah pewarna ni agak berseri lah inti nenas kita ni. Kita masak dia sampai kering ya. Okay, ni dah mula nak pekat ya. Tak boleh tinggal ni, takut hangus. So kita kena sentiasa kacau dia ya. Nampaknya dah pekat ni. Sebab apa? Kalau kita masak lagi nanti takut keras. Gula ni masa sekarang ni nampaklah lembut ya, tapi bila sejuk nanti dia dah boleh rata. Jadi kita boleh stop lah. Angkat lah. Caranya kita putar dulu mentega ataupun margarin. Kita tekan dan kita putar.
tangan untuk menghuli ya. Sekarang ni kita uli dengan tangan. Saya akan alihkan adunan ni ke dalam mangkuk ya. Adunan ni memang tak keras sangat dan tak lembik sangat ya, sedang-sedang saja. Ini cantik lah. Tak keras sangat, tak lembik sangat ya. Dan kita boleh masukkan dalam acuan untuk kita terap. Ni dough ni pun nampak okey ni. Kita rehatkan dia sebentar. Dan seterusnya kita nak gentel inti dia terlebih dahulu ya. Inti pun dah sejuk agaknya. Bentukkan bujur kecil-kecil ya. Sebesar ni. Sebenarnya inti ni kita boleh lakukan awal ya. Kita buat awal-awal sambil nonton TV tu kan. Kita gentil dia dan kita letakkan dalam bekas. Dan kita lapikkan. Antara satu tu bila dah penuh tu kita lapikkan dengan plastik. Dan kita boleh buat sampai habis. Dan bila masa kita nak gunakan, inti pun kita dah siap gentil sebenarnya. Dan bila dia sejuk, senang kita nak ambil. Kita nak terus letakkan pada dough. Siap pun inti kita ni. Kita boleh ketepikan dan sekarang ni kita boleh pula menerap kulitnya pula. Kita masukkan adunan ke dalam acuan dia. Jangan terlalu penuh lah. Kalau penuh nanti susah pula nak tekan. Dia akan bunga dia ni di bawah. Dan sekarang ni senang kalau kita nak tolak ni ya. Panjang mana kita nak, kita boleh berhentilah. Terusnya boleh kita letakkan inti. Dan boleh kita mula menggulung ya. Buat lagi. Dan boleh kita letakkan di atas julang pembakar. Okay, kita sambung proses ini hingga selesai. Ini dah siap pun ya. Kita gulung dia. Begitu bentuknya. Tapi kalau sukakan dia punya pastry tu ada warna, boleh tambahkan sedikit pewarna kuning pada pastry. Tapi oleh kerana saya nak buat dia punya egg wash, saya pun nak gunakan sedikit pewarna kuning juga. Ini bahan egg wash. Biasanya kalau kita gunakan telur kuning, kita kena campurkan sedikit dengan susu ya, susu cair dan sedikit pewarna kuning. Ini dia. Untuk orang kata bagi dia cair lah, supaya senang kita nak sapu dan tak mudah hangus bila kita bakar nanti. Di sini dah kacau rata ya. Kita boleh saja dab, orang kata tekap-tekapkan pada permukaan tart kita ya. Ada orang panggil tart gulung, ada orang panggil dia nastar. Jadi bendanya sama je. Cumanya nastar tu sukatannya lebih lagi dia punya icing sugar. Tapi saya tak berapa suka kalau tart ni manis Anggaran satu sudu besar tadi dah memadai sebab inti dia memang manis.
Kan seterusnya sebelum ni kita kena panaskan ketuhar kita selama lebih kurang 15 minit dengan suhu 160 atau 170 darjah Celsius, dan kita bakar biskut ini lebih kurang 15 ataupun 20 minit ya. Tengok pada kepanasan dapur kita, oven kita ya. Sekarang ni kita dah boleh bakar dia. Okey, nampaknya tart kita ni dah masak ya. Okey, kita tunggu dia sejuk sekejap baru kita keluarkan daripada gulung bakar dan kita letakkan atas piring. Okay, kita lihat rasa dah dah kan. Trik dia ialah kalau dah boleh tolak tu maknanya dah masak. So now okey. Sedap dia, bau. Dah siap pun dia. Nah, Tart Nenas kita ataupun Tart Gulung, itu yang panggil dia nastar. Dan begitu mudah orang kata nak siapkan dia. Saya pun dah tunjuk ajar macam mana kita nak buat inti dia tadi. Dan bagi mereka yang ingin mencuba, jangan lupa ya, subscribe, tonton, share dan like YouTube channel saya Cooking with Lady Zai dan tekan butang lonceng.